ada luar yang kita akan main Brigade bersama saya Syafiq. Ding ding. Siapa GBA kan? Syafiq GBA pula. Buat nama sebarang. Kita teruskan. Kita akan main bersama-sama. Kita akan main di tempat lainnya. UFO Crash Site. Ini bagus. Tak ini bagus. Game ni abang sama beneran ni. Tak ni. Kau itu hilang. Game Star Wars ni. Tak. This Brigade. Oh, bukan online. Sebenarnya kau berapa hari pun. Kejap dia tadi buat ni dulu dah. Lama kalau Syafiq tu laju. Hei, namanya UFO flag itu ni. Ada bosan dah. Hai, Alah, bos kejap. Hai, saya Izan ni saya bosan sangat. Ni tak apa. Jangan dengar. Aduh, ni. Ya, pilih. Merah. Sebab merah lagi kuat. Tengok. Ni. Tak ada orang lagi. Dia suka gelia dulu. Macam ni. Ni. Sikit lagi. Sikit lagi. Ini terus. Turbo. Siung. Tak sampai. Mati. Tak pernah satu pun. Tak ada orang dulu buat skria dulu lah. Sekejap je ni. UFO. Cantik. Kita tembak. Kita dapat benda ni. Macam api. Terlepas ni. Ya. Kita akan menurun ke bawah untuk mengalami UFO. Di situ tapak tangan alien yang ada 4 tapak tangan. Saya tak tahu seorang alien ada 1 tangan jadi buat ini, tapi rasanya 4. Tapi alien bukan yang manusia. Dan itu kita menembak untuk melihat yang sebenarnya. Salah. Ini bukan yang biasa ni. Ini ada 4 jari yang bukan manusia. Tembak. Ini macam itu dia besar. Macam dalam game apa kan. TF tu. Tapi ni tembak lagi besar. Salah tak logik ke? Tapi hebat. Benda ni bagus. Ada tempat yang bagus besar ni. Jom suka tadi tembak tengok. Ni ada lagi. Okey, kat sekejap je kita tengok ni. Aku dah ada. Sikit lah. Aku dah buat macam ni. Tapi hebat ni. Macam calang juga ni. Ya, calang dia buat. Moving the paradigm. We are the. Dapat lagi. Okay, sampai sini saja. Sampai sini saja kita nak, tapi ya kan.
Tengok betul. Jangan nak keluar dari sini. Okey. Oh, yo sakitnya dengan ni. Besok sekolah. Betul buat hari Ahad. Dekat-dekat kalau ada masa buatlah hari Senin. Okey. Tapi hari ni je lah rasanya boleh buat kat Beli Brigade ni. Ni kalau main ni habis bateri 5% terus. Tengok. Tadi 70. Cepat. Okey. You having a good time? Why not being first talk? Nothing later. Nak beli bawat tau. Ni dah lama. Ni main dah lama ni lagi. Ulang balik. Ni dah level berapa dah lagi kuat. Tapi nak ulang balik sebab bosan. Ni dah dapat sniper sampai segini. Sekali sebab nampak item. Dalam item tu banyak hebat-hebat. Ataupun senang je beli kat sini. Ni klasik. Tak tahu apa dalam ni, tapi nak beli. Jom. Okay, jom kita mulakan perlawanan yang sebenar. Kalau tak ada kita tolong ni. Yang ni tempat yang paling best. Sebab apa? Ada tempat perlindungan dan pistol yang tak akan habis dulu tapi akan panas saja. Sekejap. Bestnya cerita ni. SpongeBob movie Out of Water akan keluar pada 2014. Tak kisah, tak tahu tarikh dia. Sebab benda ni dah lama dah ada. Sekarang 2017. Ni nak meniru suara siapa ni? Hai, hello. Sama saya. Siapa ni? Okay. Jeng. Ni kalau tak ada betul nak sakan. Turutu. Dah mula dah. Benda ni macam kat dalam episod 1 lah ada benda ni. Tiba ada. Okay, ya. Korang sadar sikit alamak. Fine. Otak suku orang ni. Apa hal kau duduk sini? Katanya aku. Oh, tak betul lah. But, yes! Tolong kau. Cepat atas. I come here. Aduh. Teruk lah.
Sikit kat sini. Di skala terakhir. Aduh. Ambil bantai pula. Okey. Cuba kita lihat sama dia. Piam. Kalau aku tembak aku tembak kali. Cuba. Alihkan benda ni. Aduh. Solid. Aku perlu kapal ni kan? 3-0 tadi, 5-0. Go kau tak tembak kau ni. Kau pahal. Apa hal masuk? Bukan tak sentral. Kita semua lihat sekeliling je kita boleh. Kita ni kemana? Nampak? Tengok je, tembak-tembak je sini. Thank you, Happy Ninja. Woo, level up. Memang bagus juga. Okay, jom kita terus. Aku tak nak beli ketik bal. Mahal. 2 diamond pun mahal juga. Sama mahal diamond pun. Aku nak beli benda baru. Kita buat dia. Benar lah. No. Yes. Aduh. Tak ada mak yang datang sekolah. Ayo sekolah petang. Izan sudah kata, "Hey." Okey, sampai sini saja. Saya. Sorry. See? Sebab kita tekan X. Aku tak nak ni. Walaupun bagus. Okey, sampai sini saja. Saya nak tengok ni. Sebab anda tak patut tengok. Bye.